chán chờ già suzuran thơ chữ ở đấy alu cepatlah. Hai, kau buat apa ni? Tengah main game, kenapa kau? Tak tahu, tadi aku jumpa budak baru je. Budak Thailand. Jap. Budak Thailand. Jap, ada aku kisah. Asalnya dia cantik je, jelita, anggun semua kat dia je. Serius abis? Serius je. Thailand? Thailand. Perempuan ni? Perempuan lah. Sekarang juga aku tunjuk aku kat mana dia? Relax dulu je, tapi kau kena belajar cakap bahasa Thailand dulu je. Oh, sawari cup dulu lah kan? Sawari cup dulu lah je. Alah, bro, bro, bro. Thank you, bro, thank you. Sekarang juga aku belajar, bro. Pergi, pergi, pergi. Hey guys, fit, clean. Sini jap. Aku nak belajar cakap Thailand. So aku nak type apa eh? How to speak Thailand. How to speak Thailand. Mana? Want to speak Thai? Tu. Boleh tak ada video? Oh, ni dia lagi ada video. Sawadee ton bai. Sawadee. Ye sawadee. Nama-nama nak tanya nama. Sawadee. Good evening. Mai sawadee sawadee. Sawadee atas kepala ai. Jadi saya semua dah siap ke belum dah? Assignment aku dah siapkan. Jangan risau aku dah upah orang dah pun. Thank you. No worries, no worries. Aku ayah. Jom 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 tengok awek tu awek tadi aku cakap semalam tu dah. Ni wela sak song sam na ti mai tha thơ mai yung a rai kho chan khui duai song sam kham mi rueng khang chai mak mai yu ben la dak baru tu ja oh ni hok Thailand tu kena belajar styling kan dah belajar dah try dah ni peluang kau ja kena try ja I try my best ah bro try ja ah lakin hao yang ari ari kita kan สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนไหมอยู่ที่นี่ใช่ไหมค่ะฉันชื่อจาซูซูรันเธอชื่ออะไรค่ะชลิดาชลิดาโอ้โหสวยมากมากไม่ตรงโคกนี่ฉันจันก็จันมาลิจันจะขับมาลายูจะล่า